Inilah lens yang saya tunggu-tunggu daripada Fuji, iaitu 23 pancake lens. Ini paling pancake adalah 27. Saja lebih kecil daripada 27mm f2.8, tapi focal length dia lebih luas. Oh, this is the best. Persoalan yang saya tanya untuk lens ni, dia dah jadi macam actually a setup of X1.5 atau 6. Sebab this one 23 dan this one f2.8, cuma ni f2 sajalah. Inilah weather resistant punya lens. I think you guys kena pegang dia punya. Cuba dengar tak? Now I understand Fujifilm why harga dia a bit mahal, because it is a premium camera. Start daripada X-Half saya pegang bulan lepas, dan hari ni saya pegang XE5 yang baru launch semalam kami di Shanghai. Saya pegang XE5, dia dah bukan macam XE4, XE3 punya quality. It could be macam XE2 dulu, made in Japan. It's a premium dan good quality camera. Feel tu bila pegang tu memang best lah.